Setiap manusia ada personality dia tersendiri dan saya percaya setiap kereta pun ada personality dia tersendiri. Bagi saya, pemilihan kereta berdasarkan personality diri anda adalah sangat penting kerana ia sedikit sebanyak mencerminkan identiti dan karakter anda. Kalau anda seorang yang berani, aktif, lasak dan juga pentingkan keselamatan, anda kena terus tonton video ini kerana ia bakal mengubah hidup anda. Halo semua, kalau ini kali pertama anda menerjah ke channel saya Shasha dan saya akan kongsikan pengalaman saya dalam memandu kereta sebab saya memang suka drive. Hari ini bersama saya adalah Subaru XV 2.0 liter IP Eyesight GT. Panjang nama dia. Dan ini adalah warna cool grey kaki yang mana saya rasa unik dan juga sejuk mata memandang. Bila saya tengok je kereta ni, saya dapat je kereta ni, saya boleh bayangkan adventures. This is the kind of car that you would go for adventures. And yes, life is full of adventures. And there are so many things, banyak benda untuk you discover dalam hidup ni. Kalau you guys nak tahu, model ini dipasang di Malaysia. Dan 40% komponen dalam model ini adalah buatan kita sendiri. Untuk model-model sebelum ini, hanya ada 3 teras utama teknologi Subaru. Tapi pada tahun 2022, akhirnya kita dapat lagi satu fungsi teknologi iaitu Subaru Eyesight. Jadi sekarang untuk model pasaran Malaysia, kita dah lengkap dah dapat 4 teras utama teknologi Subaru iaitu asymmetrical all-wheel drive, engine boxer, Subaru Global Platform dan Subaru Eyesight. Variant GT ni body kit dia nampak lebih agresif. Ada sedikit perubahan di bahagian bumper depan dan juga bumper belakang yang mana ada lip extension berwarna chrome ni atau kelabu. Dan seperti biasa, mana-mana kereta model yang baru sekarang akan ada headlamp LED dan yang ini juga since dia untuk nampakkan lagi rugged, ada fog lamp. Lagi satu untuk model GT ni kita ada side lip. Ya, dia nampak seperti side skirt tapi janganlah korang pergi pijak sebab ini hanyalah side lip. Okey, I nak tanya. Korang rasa rim ni nampak sporty tak bentuk bunga ni? Ni adalah 17 inci. Model Subaru XV ni pun ada roof rail yang mana functional. You boleh letak kotak di atas kalau boot you tak cukup. Untuk side mirror pula, dia punya side mirror kalau you nak reverse, dia akan tilt ke bawah. Dan sini ada kamera yang mana nanti saya akan ceritakan bila kita drive. Spoiler di belakang functional sebab dia membantu dalam aerodynamic of the car. Tail light LED, tapi reverse light dan juga signal light adalah bulb. Oh, lagi satu. Tadi kan saya ada cakap bumper belakang ada perubahan sebab dia GT Edition. Jadi ini dia punya lip extension. So sekarang kita nak menerjah masuk dalam dia punya boot. Let's see. Boot di belakang sedikit kecil daripada Honda HR-V. Tapi kalau anda memerlukan lebih banyak ruang kargo, hanya turunkan seat belakang. Di bawah ni ada spare tire. Ia agak tinggi. Jadi saya sebenarnya susah nak duduk ni. Pendek kan, kaki pendek. Tapi best lah kalau nak melepak di belakang sebab dia tinggi. Okey. Kita dah selesai di kawasan belakang. Sekarang, adakah anda bersedia untuk mulakan pengembaraan anda? Okey, jom. Jom kita nak drive. Specifically untuk variant GT ni, ia datang dengan leather seat dan bagi saya juga tak membosankan sangat sebab ada campuran stitching colour kelabu dan juga oranye. So secara menyeluruh, kokpit kereta ni tak membosankan sangat sebab ada highlight of colours. Dan yang bestnya, build quality dan material yang digunakan untuk kokpit ni semuanya sangat-sangat macam the designer are very good lah.
Sebab soft touch, dia tak semua pakai soft touch. Ada part yang pakai kain dan ada part yang macam ala-ala carbon design dia. So gabungan tu semua menaikkan lagi seri interior kereta ni. Untuk steering wheel, at first waktu saya dapat kereta ni, saya rasa macam banyaknya butang. Tapi sekejap je saya dah boleh adapt, and yang best ni dia masih lagi butang. Sebab kebanyakan kereta sekarang yang lebih berharga, lebih daripada berharga 100,000 dah mula pakai macam capacitive touch tu. Jadi kalau butang, you senang. You tak perlu nak pandang pun steering wheel. You tahu you tekan butang yang mana. Lama-kelamaan you akan terbiasa. Overall, basic dan simple dan tak memeningkan. Untuk kereta Subaru akan ada 3 display, iaitu yang kat atas ni di mana ia menunjukkan your car punya sistem setting. Contohnya macam all temperature, water temperature, you punya all the active safety system on ke tak. And then macam mana you set aircon. Oh, talking about aircon, untuk kereta ni adalah dual zone climate control, kiri dan kanan, passenger kiri dan driver. Tapi malangnya di belakang tak ada apa-apa control. Untuk infotainment system, kereta ni ada Android Auto dan juga Apple CarPlay, yang mana you cocok saja wire. Dan display yang ketiga adalah di bahagian depan, ada LCD display dalam 4 inci tak salah saya, dan ini menunjukkan also speed, minyak, tak banyak lah, very basic. Okay, di bahagian center console, dulu handbrake yang tarik manual, sekarang automatic. Ada 2 tempat letak air, tempat letak kad touch and go atau parking ticket. 3 USB, 1 di depan, 2 di dalam ini. Orang belakang kenalah charge phone daripada sini. Dan ada 2 12 volt socket di depan dan di belakang. Jadi kalau you pergi camping, bolehlah satu tu untuk you charge your app, untuk you pakai air pump, satu lagi tu you nak pasang untuk apa-apa, bolehlah. Ada 2 tempat letak air, tempat letak kad, tempat letak wallet. Okeylah, banyak storage dia. Dan juga storage dalam ni besar. Macam-macam boleh letak dalam ni. Untuk model ini juga saya lupa nak includekan, kita ada 2 memory setting untuk seating ni, dan dia bukan lagi manual, semua auto. Tapi untuk passenger dia adalah manual je. Dan lagi satu, kalau pada waktu malam, just nak remind korang, lampu-lampu yang ada dalam kereta ni, dia punya terang dia lain macam. Okay, siang hari tak nampak sangat, tapi waktu malam bersedialah mata anda. Untuk di bahagian belakang pula, kita ada 2 ISOFIX mount, ada cup holder dekat tempat armrest, tak ada aircon, tak ada USB port, dan saya rasa untuk seseorang yang 6 foot tall ataupun lebih daripada 180 cm mungkin akan rasa a bit sempit, sebab yelah kita tengok dia punya roofline pun jenis lengkuk ke belakang. Tapi untuk saya tak ada masalah lah, sebab saya pun petit dan kecil, jadi okey lah untuk saya. So sekarang kita nak mulakan pengembaraan kita. Model-model keluaran Subaru saya rasa semuanya function over form. And kalau you guys nak tahu, Subaru merupakan syarikat pertama yang memperkenalkan AWD system dalam passenger car. Jadi apa yang saya nak highlight ni kali ni, bila saya memandu kereta ni, saya berasa sangat selamat. Terima kasih kepada 4 teras-teras teknologi utama yang dikeluarkan oleh Subaru. Yang pertama adalah the asymmetrical AWD system, yang mana drivetrain dia akan senantiasa beroperasi, tak macam 4Motion. 4Motion dia kebanyakannya adalah dalam keadaan FWD, front wheel drive, dan dia akan beroperasi pada semua tayar bila dia kesan yang tayar ni memerlukan lebih torque atau lebih torque. Jadi untuk AWD asymmetrical, dia akan beroperasi pada setiap masa. Ada juga yang kata, stabil lah kereta ni, mesti sebab besar, berat, kereta ni rasa berat. Itu adalah hipotesis yang saya rasa macam kurang tepat lah. Sebab kalau tak, mesti macam semakin berat kereta tu semakin stabil. Tapi tak mungkin kan? Sebab kita kalau boleh nak kasih kereta tu ringan untuk lebih efisien. Sebenarnya kita berbalik kepada antara 4 teras utama Subaru. One of it is the Subaru Global Platform,
yang mana ada sedikit perubahan dilakukan, jadi penumpang dan driver akan rasa lebih selesa, the driving experience akan lebih seronok, handling better. Adalah beberapa perubahan dilakukan dalam platform ini. Dan pada yang dah pernah tengok video-video saya sebelum ni, memang you guys akan tahu yang saya ni sebenarnya lebih kepada performance oriented cars. Tapi saya boleh katakan ini adalah model ni salah satu exception lah untuk saya. Let's say if I want to get an SUV, I will go for this. Sebab apa? Sebab saya rasa safety features yang dia provide adalah sangat tip top. Memang I would say all rounder. Okay, sebagai contoh bila you tersekat dalam jam, dia ada auto hold, auto vehicle hold, yang mana bila you boleh angkat kaki daripada brake, dia akan pegangkan brake tu untuk you. Jadi you kurang penat dalam traffic jam. Bila memandu pada waktu malam, lampu dia akan ikut direction steering you. Jadi mata you lagi nampak. Saya ni dah lah memang tak nampak. Untuk visibility, kereta ni dah lah tinggi. Lepas tu cermin dia semua memang luas. Even the triangle area dekat A-pillar ni pun ada luas, dan ia mengurangkan risiko blind spot. Dan akhirnya Subaru memperkenalkan EyeSight dalam pasaran Malaysia. So antara fungsi teknologi Subaru EyeSight yang kita dapat ialah pre-collision braking, pre-collision throttle management, adaptive cruise control, lead vehicle start alert, lane departure warning, lane sway warning. Semua benda ni bila kita memandu, frankly speaking, memang sangat membantu. For example, bila you dekat traffic light, dia akan memberi kita warning kalau kereta depan dah mula gerak. Dia ada keluarkan bunyi. Lepas tu, kalau you dalam lane, kalau you terkeluar daripada lane, dia akan bagi warning lagi so that you tak makan jalan orang. Lepas tu, kalau you tengah bawa lebih daripada, tak salah saya, 60 km lebih ke 30 km per hour lebih daripada tu, you padahal kereta kat depan tu dah dekat dengan you, tapi you masih lagi laju. Kereta ni dia akan slowly, automatically brakekan untuk you. Tapi dia akan bagi bunyi dan brakekan untuk you, dan you kena teruskan brake lah. Kalau tak, dia akan bising. Dia bagi warning. So that kita tak akan langgar kereta depan. Again, manusia ni, yelah, kita tak perfect. Kadang-kadang kita lalai dalam pemanduan kita. Kadang-kadang kita macam, yelah, tak apalah you fikir kan tengah drive. So all this warning, dia bukan tak eksesif, tapi dia tak destruktif. But at the same time, dia mampu atau dia boleh menyelamatkan you daripada involved in an accident. Lupa saya nak sebut, engine Boxer ni, it's a 2-liter engine, menghasilkan lebih kurang 154 horsepower dan 180-ish Nm of torque. Then again, I don't really focus on the numbers because this is not a performance car, tapi ia cukup untuk you, diberi confident untuk you potong orang atas highway. Dia ada. Dia quick juga, and you have a sport mode, kan? It's a Boxer engine, so disebabkan pusat graviti dia jauh lebih rendah daripada enjin-enjin lain, maka kereta ni lebih stabil. So bila kereta lebih stabil, dia improve the handling. Dan just in case, or let's say if bad things happen to you, collision happen, untuk keselamatan, enjin ni dia tak akan crash ataupun crush passenger di depan. Kalau anda menepati kriteria yang saya sebutkan awal tadi, saya pasti anda akan membina banyak memori dan cerita-cerita yang menarik di hari tua nanti. Sebab dengan kereta inilah you boleh pergi triathlon, pergi camping, do road trips. Because this car, you akan rasa selamat, confident dan juga also have fun. Pada yang tengah finalize dalam pembelian kereta, kalau anda belum cuba lagi Subaru XV, saya syorkan anda pergi ke the nearest showroom dan cuba test drive kereta ini. Pada yang menonton, terima kasih kerana menonton. Yang belum subscribe, sila subscribe. Jangan lupa untuk like dan komen apa-apa, berikan cadangan, komen, soalan di bawah. Okey, kita jumpa di video lain. Stay safe and sane. Bye guys.
pakai seluar camping kot.